Seterusnya, 5 individu didakwa di Mahkamah Majistret Ipoh pada Jumaat atas tuduhan menculik dan membunuh seorang lelaki yang mayatnya ditemui terapung di Sungai Kinta, Ipoh, Perak bulan lalu. Basharuddin Hamirsla, 26 tahun, S. Jayantiran, 34 tahun, S. Simeon, 31 tahun, T. Silvamani, 40 tahun dan V. Tigus Nash, 36 tahun mengangguk faham apabila pertuduhan terhadap mereka dibacakan serentak dalam bahasa Tamil di hadapan Magistrat Nur Melati Diana Abdul Wahab. Mengikut pertuduhan, mereka bersama-sama dua lagi yang masih bebas didakwa membunuh A. Prishna, 40 tahun, di Jalan Cik Putih, Ipoh antara jam 7.30 pagi hingga 5.30 petang 23 Mei lalu. Mereka didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 304 Kanun yang sama yang membawa hukuman mati jika sabit kesalahan. Jayantiran, Simeon, Selvamani dan Basharuddin turut didakwa menculik mangsa yang sama di bangunan terbiar Jubilee Park, Ipoh kira-kira jam 7.30 pagi pada hari yang sama. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 364 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 304 Kanun yang sama yang boleh dihukum mati atau penjara sehingga 30 tahun dan sebat jika sabit kesalahan. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan dan tiada jaminan diberikan. Mahkamah kemudiannya menetapkan 4 Ogos depan sebagai tarikh sebutan semula kes.